Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada Portal Malaysia. Cara mohon subsidi yuran pengasuhan kanak-kanak taska RM180 sebulan. Cara mohon subsidi yuran pengasuhan kanak-kanak taska 2021. Ini berita baik untuk Anda karena Anda Jabatan Kebajikan Masyarakat membuat pemberian subsidi yuran pengasuhan kanak-kanak taska maksimum RM180 sebulan untuk seorang kanak-kanak. Subsidi ini bertujuan untuk meringankan beban ibu bapa yang berpendapatan rendah, menyediakan peluang kepada anak-anak mendapat asuhan dan didikan awal yang lebih baik di taska, dan seterusnya secara tidak langsung menyumbang ke arah pembangunan modal insan yang berkualiti, sehat dan seimbang. Portal Malaysia ingin berkongsi maklumat dan tata cara permohonan di bawah. Nama program ini subsidi yuran pengasuhan kanak-kanak taska. Kadar subsidi yuran pengasuhan ini, yang pertama, kadar maksimumnya subsidi yuran pengasuhan adalah sebanyak RM180 sebulan bagi seorang kanak-kanak. Jika yuran pengasuhan kanak-kanak lebih rendah daripada kadar subsidi, maka subsidi ini diberi mengikut kadar yuran sebenar. Jika yuran pengasuhan kanak-kanak lebih tinggi daripada kadar subsidi, maka lebihan perbezaan yuran tersebut adalah di bawah tanggungan ibu bapa ataupun penjaga kanak-kanak yang berada.